Hai, ini namanya hadal dia. Enok tu sung kuat deh. Sungsang nuk tang sini. Tak pak juga mereka. Nanti jep ti dong. Ini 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 nang ayang jok tu ngisi. Mua. Bye bye. Jam EA sung di mua. Hello. Let's come. Hi. Hi. Ah, bye bye.
Malik. Baby, this is what you came for, lightning.